international bank yang bertafsir di bawah pertama kan? Yeah. semua kenangan kan? tak pertama ya. Kenangan kan? kalau kena kita lain player ni kita katakan kat market ni tak daulah kan pertama ya. so saya juga seorang PA PA Professional Investor Agent tak sebut daulah ha? tapi tak apply license lagi tu <laughs> masih praktis sebab saya masih praktis dalam property sales marketing saya dan handle uh, sales campaign untuk banyak tipuan lah. dan juga saya seorang pengurus project and I juga hands on right? untuk handle property development management saya juga uh, pengurus campaign NP advertising promotion, dan promotion and event saya saya minat dalam art benda-benda yang artistik I mean I juga seorang apa ni kreatif tak kan macam tengok grafik-grafik ni kan semua yang buat ni semua ni dan yang ini I design ni memang I ada designer pandu saya tak lah, tapi saya minat juga dalam benda-benda yang artistik macam ni sebab dalam property ni dia bukan setakat benda yang fizikal benda yang hard teknikal tetapi dia something yang artistik dia juga artistik kan artistik ni ada sesuatu yang boleh generate commercial value pada masa sekarang ni uh, that's why kan kita jangan abaikan faktor-faktor artistik ni dalam property development ni okay. apa lagi Ya? Ah, okay. ok, saya juga seorang property investor entrepreneur and macam-macam uh, lah apa yang berkaitan dengan property ni saya buat juga termasuk macam property management kadang dengan startup title kalau tuan-tuan dan puan, puan nak nak, nak ini khusus untuk startup title kita I dengan investment boleh organize juga sebab post development tapi dia kena buat preparations sebelum satu projek siap sebab I I nak banyak meeting banyak meeting dengan JPMC banyak isu kenapa developer tak complete. plan dia projek tak buat plan sebab developer kan, ni langkah Okay, dia kan, Sorry lah, cakap batu tu kan Tapi ada yang baik kan, memang baik Ini penting Kalau dia Dia nak minum manis sedih kan, dia share kan? Tak kisah I hand over nah, ha, ini masalah Untuk like management So, kita banyak experience Di mana gaduh, selalu gaduh Bukan saja dalam meeting, H&M End up, banyak case mahkamah Kan, isu lah, isu dia Kenapa? Sebab Developer Di ni dia tak buat planning yang proper Masa dia buat uh, special, design Dia orang kan nak Dalam mindset kan, kebatan kan Nak jual saja, get right? run So, topik kita hari ini adalah berkandangan Pembangunan mantan Mantan ni dia scope, dia besar kan Dia scope, dia luaskan Tapi kita dah tengok one by one Kita dah lidikkan Konsep-konsep pembangunan ni dalam diri kita ni dalam setiap development dia penting untuk fundraising fundraising jangan ingat dia faktor ni tak penting sebab kalau consultant IPO ni tak kisahlah kalau consultant kan dia nak tengok company profile kita akan track cost semua ni dia consider benda ni penting ni uh, ni selling point ni kalau kita nak pitching untuk untuk funding ni, ini penting uh, ha, ok untuk hari ni kita ada dua sesi sesi petang tak pagi ni pukul sekarang ni sampai pukul 12 akan berkenaan dengan introduction pembangunan strategik dan yeah? topik-topik yang akan saya cover ada seperti definisi pembangunan harta harta strategi jenis-jenis pembangunan strategik di Malaysia peluang kita dalam pembangunan harta tanah strategik sempena polisi pasar uh, kerajaan apa yeah? peluang kita ni Lepas tu kita nak tengok kepentingan faktor pembangunan sustainability dalam tiga kita ni. Lepas tu kita nak tengok jenis-jenis tanah ataupun uh, funding dalam industri pertanian. Petang untuk sesi petang ni akan disambung oleh Encik uh, Mr. Ching lah Mr. Ching Dia consultant untuk IPO So, dia starting pukul 3 sampai pukul 5 Ini topik yang akan cover Masalah-masalah yang dihadapi oleh SMB sekarang dia more to general, more to general. Sebab masa buat kami ada sangat cukup tak tahu semua. Tapi tak apa, kita ambil kesempatan tanya apa soalan yang yang ada kan. kita tangkap dia walaupun habis 5. Kita tangkap dia tanya macam apa soalan. Kalau tak sempat uh, tak sempat tanya tak apa. Ini kita ni ada satu bonus untuk tuan-tuan dan puan kali hari ini. Esok eh, kita ini kan kita arrange mas minute sebab kita tengok respon quite good banyak apa ni inquiry kan tentang uh, IPO lah fundraising macam mana fundraising ni besok kita akan jumpa jumpa seorang kosek company secretary dan juga lawyer dia praktis dua eh, dia praktis dua besok dia akan datang tempat sama juga tempat sini juga dia akan bagi briefing uh, short presentation berkenaan dengan uh, crowdfunding dan jenis-jenis fundraising yang lain sebab hari ni kan kita dapat tengok IPO Tapi IPO ni dia memang perlukan kesediaan Banyak Fires Requirement pun very strict Mungkin kita ni tak Tak ready lagi Kan? apa kita berplan plan Untuk masa 5 tahun ni kita nak plan macam tu Tapi for type ni kita nak funding yang urgent Macam mana kan? Yang fastest way Tak funding Salah satu cara dia Kita boleh raise Ratusan juta Ratusan ribu Hingga few million kalau IPO kita raise banyak kan, nak raise banyak kalau sahaja institusi pun faham tak? Kan? Kita, kita kena step by step. So topik yang saya akan present hari ini dia general. Mungkin bagi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan scope dia terlalu besar. Dia besar sangat. Sebab contoh pembangunan strategi yang dirancang oleh kaum ini dia besar kan? Ini skill yang besar, skala yang besar kan? Tapi dia macam tak ada lah dengan kita kan Tapi tak apa Kita tengok tu From Award scope Scope yang general Kita zoom down ke scope yang Berkaitan dengan projek kita Kan Projek kita mungkin tak sampai lah Skala ni kan Tak sampai tahap ni Tapi tak apa Konsep dia sama Iaitu sustainability Kepentingan sustainability dalam projek kita ni Kita tengok secara general dulu from general scope yang scope yang besar kita tengok kan okay. kita tengok sampai scope yang kecil tapi relevant untuk kita eh. okey sekarang kita nak faham apa yang masuk kata dan strategi ni perkenaan strategik strategi projek antara strategik strategi adalah projek pembangunan yang mempunyai nilai tambah jangka panjang eh. Okay. so dia beri impak besar dan aktiviti ekonomi yang berulangan dan mempan dia disebabkan disokong oleh dasar kerajaan ada elemen-elemen komersial atau faktor lokasi yang unik So kita tengok keyword sini kan mempunyai nilai tambah jangka panjang kalau tiba-tiba kita ni kalau tiba-tiba kita ni complete 3 tahun lepas tu dia tak akan generate income continue untuk kita, company kita dia tak consider projek yang Uh, sustainable. Okay, sekarang kita tengok pembangunan sasaran biasanya dia berkaitan dengan pembangkit berbentuk fizikal seperti infrastruktur utama Kalau untuk kawalan yang larger scope, dia mesti berkaitan dengan elemen-elemen uh, yang berbentuk fizikal seperti infrastruktur. Kan, kawalan itu seringkan infrastruktur. Saks. Contoh apa? ya. institusi kerajaan institusi Khas, Laporan, Dapat Terbang, Stasiun Kereta Api dan lain-lain Kalau kawan nak buat satu projek yang besar yang uh, strategik Biasa dia kena masukkan pendidik Supaya dia macam dia continuing income Ada traffic masuk Traffic ni bukan kereta saja Orang melawat visitor, outsider kan? Dia akan ku semua Ku uh, detector Dia cross regional, cross state kan? ada ada yang cross country sampai tahap international. Okey, dia juga berkaitan dengan insentif dan perancangan fisik khas kerajaan seperti free trade zone duty tax free zone dan contoh di Langkawi dan Labuan, rancangan tempatan zon so koridor ekonomi khas, hub industri dan lain-lain. Okey, yang tengok sini kan, ABCDE. Jadi dia, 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 dia mengenai, dengan pembangunan kita ni? Walaupun kita buat contohlah kita buat semua skin lah Tak perlu saja kan Ataupun semua housing skin 20 unit rumah teres ke Kebun ke kan? Kita punya skala kecil Tapi dia ada benda Dia ada juga Sebab Rancangan strategi kaum ni Yang paling level Level kita ni Contoh C Rancangan tempatan ha, Ini banyak developer yang sakut Peringkat ni Rancangan tempatan ni Walaupun kita pergi check Kan Oh ini zoning kelemahan Kita ingat okey lah, lah Tapi banyak lagi benda tu, kita kena check tu Kan, taxity dia intikin berapa kan Ada setengah tu, uh, dia kenakan apa ni, affordable home Affordable home, tapi dia tak tulis tu Kan, mungkin dia last page ke Kalau kita beli ukuran macam struktur tu kan Kita kena, baca semua tu Walaupun baca semua, mungkin kita tersilap, ter-miss out Satu di sana satu ni Karena kita, kerja kita banyak banyak itu terganti. Dan jangan sebut ni. Walaupun dia kisah ke apa ke, tapi berhappy macam-macam contoh lah kan. So terlalu banyak kredit dia. Kredit dia masih banyak lagi. Walaupun kisah ter. Nah, ini tak disipu kita ni. So tapi sekarang kalau perancangan kita nak buat perancangan uh, yang uh, perancangan yang yang kalau kita nak buat pembangunan yang berskala besar, kita kena tahu dulu. Start from now. Eh, sebelum kita tahu. Kalau ini pun tak lepas kan macam buat IPO future Macam besar kita pun sangkut lah Bank Bank juga Contoh QT Free Tax Zone Ah, Ini lah untuk Sampai yang buat Apa ni hotel ke apa ke Kita nak buat investment recreational, Resort ke Dekat ke ha, Kena tag along dengan polisi kerajaan ni Kena faham tak kan Polisi kerajaan Sebab dia ada polisi yang polisi khasnya yang special untuk kawasan ini kita kena tahu sebagai pemacu kalau kita nak buat rumah dekat sana resort hotel macam mana Belum kita apa yang perlu kita tahu ni Okey, dia uh, pembangunan strategik dia menyumpang pada pengadilan modal cash flow peluang pekerjaan dan pembangunan pentursan yang pampan ha, nah, keyword dia pentursan bukan hiranan kalau kita buat projek kat KMN tu dia bukan projek yang mampan ya. kalau nak raise fund dengan projek tu tak boleh tu itu kita boleh dapatkan pinjaman bank dia very short forward berarti kita, kita ni 3 tahun lepas siap kita lepas tangan itu kita susah buat IPO nak buat raise fund speed untuk pertengahkan macam-macam mampan. dia kita susah okay. Eh. itu very for Tapakan tak pinjaman dari bank dia overdraft ke, term ke, and mortgage ke, sweep over dia. And, okay. Pembangunan tadi cuba menanamkan pelan pelaburan stabil melalui pertumbuhan nilai tanah sewa atau aktiviti komersial yang berterusan. Dan kira dia Kalau kita buat projek hit and run, tak ada Dan perisipan, for next project tu, kita tak boleh guna profit projek okay. ini okay. Projek ni siap, tapi dia tak generate continue income so bila kita nak raise fund dari bank untuk IPO dan uh, talap IPO tak boleh, tak lepas sebab ni dah over lah dia kata your past profile dia why so income now from this project tak ada kan so, so, tak, tak boleh tak ok di Malaysia ni beberapa strategi ni yang diterajui oleh pihak kerajaan dan swasta driven by sama ada government ataupun swasta ataupun JV antara government dengan swasta ni contoh pembangunan strategik yang diterajui oleh kerajaan dengan tasar dan memangkin kerajaan khas ha? dia usta eh memangkin ni contoh TOP sekarang ni kau lah semua orang kata pasal new dia, new deal, new kan lepas tu government development corridor mereka tak aktif sangatlah, friends speaking kan Kita pun tak nampak orang kita Hak state adalah sebarang isyarat yang berlaku juga Nampaklah kita ada chance kan Apa lagi, hak halal Rancangan fizikal negara Rancangan pembangunan Malaysia 2025 hingga 2035 dan sebagainya Okey Kita tengok pembangunan yang disediakan ke kerajaan eh, pemangkin atau kecil sepemangkin yang si disediakan Contoh infrastruktur dan kebutuhan sosial yang bersekala besar dan berburaya pertama awam yang berlentas bandar metropolitan dan berlentas negeri Ini contoh apa ni? MRT kan? -E From Selangor, KL The Cross Regional Betul tak? Kajian Selangor kan? Eh? masuk KL Ia Masuk PJ Dia Cross Metropolitan So pelabuhan Airport institusi pentingan tinggi eh, kan. So, di institusi pencapilan Contoh, Kawan uh, Puan apa ni? Putrajaya Putrajaya ni Dia satu subjek pembangunan Yang mengalahkan pembangunan hantaran Di kawasan sekitar Dia kawasan macam kajang kan? Kajang uh, Apa lagi? Saya berjaya Dia turut naik juga sebab Putrajaya ni Hospital, especially contoh hospital, kan? Okey, musabbenzi itu college. Kalau kaum anda buat college, sekolah terkasan itu. Dan ha, memanglah peluang kita akan memanglah kita akan peluang yang besar sebagai pelancong eh, tu. kita nampak ada hospital ke atau ke universiti dekat sana Okey, memang kini kenapa dia penting? Sebab dia meningkatkan accessibility, mobility dan nilai, -nilai tanah dan hak tanah. Dia memancut connectivity yang meningkat nilai lokasi dalam kalangan aktiviti pembangunan anda. Contoh dalam konteks Malaysia, MRT dan MRT. Kan? Kesan kenapa? Sebab kesan fenomena, fenomena TOT iaitu hantaran pertukangan stesen ini mengalami peningkatan nilai sewa dan harga. Okey, kalau kita ni sebab maju, kita dapat pembangunan dekat Tenggeri uh, tempat Biasa kan kalau kita nak beli tanah kan? Apa yang kita nak tengok? Kita tak nak tengok pembangunan untuk bungalow di kawasan bawah mana kan? Okay sekarang kita discuss Sebab ini berkaitan dengan fronting, berkaitan dengan sustainability projek kita ni So dalam plan ready area biasa kita tengok apa? Infrastruktur, LRTD Selain LRTD, apa lagi sekarang dalam plan ready? Ataupun kita rasakan ala, plan ini ni semua tanah pun ada value lah kan Tak kisahlah Dia dekat dengan MRT ke Bukan MRT ke Trend dia boleh jual lah kan Sebab tanah pun tak banyak dekat pandan ni Betul tak? Lah? Betul kan? Tapi kalau kita nak buat Projek yang sustainable Kita nak raise fund Untuk company kita Untuk projek yang lain Future project kan? Contoh kita ada tanah dekat MRT station Kau station ni So kita juga ada tanah dekat luar bandar tempat lain state lain kan yang mungkin kurang strategis kita dah yang mungkin return dia lambat sikit tapi sekarang kita ada satu tanah kita yang mati ni. kita kena capitalise betul-betul kita lepaskan peluang ni kita cuba buat projek ni projek jenis long, long, term income untuk kita jangan puas yang ada je, je contoh, kalau tanah kita ni dekat MRT station ni dia kategori TOD ni kita jangan buat tempat mana je oh, sedang senang jual, tak nak pening lah kan Habis jual tu, ah, tak apalah Continue project lain lah Tapi untuk pemaju yang ada vision yang jauh Nak IPO ke kan Kalau tu, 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 sini memang nak IPO kan Oh ada satu vision nak IPO, betul tu Memang semangat tu, betul Kalau kita ada tanah yang berdekatan dengan TOT ni Kita kena grab opportunity Kena plan betul-betul, biar lambat tapi jangan underutilize tu Walaupun satu acre, dua acre ke Plan cuba Tapatkan density yang maksimum Tapatkan plan uh, ratio yang maksimum Jumpa perancang Majlis Discuss dengan dia Kan Apakah special Polisi uh, Majlis Untuk tanah saya ni Kena tu Walaupun Dia suning Dia kata uh, Ini kawasan boleh buat Mesti komersial ke apa jumpa dia lagi jumpa arkitek uh, apa ni Wellingwood yang business minded for long term Jangan buat hit run je je sayang sebab sekarang ni tanah TOT ni tak banyak lagi dah contoh macam kawan saya kan dia ada tanah dekat Bani Ampang dia outskirt consider outskirt sikit dia ada tanah consider mungkin last piece of land freehold land commercial land in Grand Valley area Dia ambang tapi dia selamat, dia ambang cahaya kan Dia pergi jumpa pelancar Apa masalah sekarang ni TOD? So, tak tahu happy kan? Apa yang perancang kesekan untuk TOD dia? Ini problem pula Dia Syarat dia, buat office aduh Ada timan ke sana ofis? Oh, supply kan sana ofis kan? Hmm. Kalau awak nampak ofis tower, tak boleh orang tak boleh tuduh betul tak? Lah? orang tak orang tak boleh buat apa ni uh, leave last stay work lah cuma office saja orang tak boleh tak? pening juga lah. ada TOT status TOT jangan happy sangat kalau kita tempat status TOT ni bukan sangat yang happy oh. kadang-kadang kita -kadang tahu tu Kita tanya dia spesifik bukan suka-suka kita nak buat uh, apartment -apa, eh? contoh kan eh? Okey, kita nak buat uh, bawah ni alah kedai susah betul lah kita jangan buat kain sangat sangat kita buat roti kan mungkin dah lain dia nak you buat something macam tu ini lah masalah dia dia bagi privilege kepada tanah kita tapi masalah terbalik, kan kita susah sangat pening pula kalau kita nak buat office boleh jual ke? tak boleh tu betul lah. kita nak buat Soho This, orang nak tunggu lah kan Orang nak beli kan Kalau dia tak nampak ofis dia berduruh Senang nak jual kan Soho Sepis apartment kan Ah ni yang pasal TOT ni So Unless Tanah ni dekat Tau area KLCC prime area Super prime kan Contoh Bangsa South Betul tak? Bangsa South ni sekarang area ni kan KLCC uh, Montiara Special zone Untuk international uh, Corporate Masuk, ah, so, itu lain itu happy belum. Memang ada timan. Sebab tu kalau company dia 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 buat TUT timan ni semua office tower single owner dia own. Dia sebab kan ada tu jangan dia ada continue income. Memang dia perlu raise fund, continue raise fund from bank untuk dia project ni. Kan sama dengan dia buat EIS AIT. Kan. This, ataupun dia pacakan di punya office yeah. ke atau siapa-siapa ke kan ataupun dia list to corporate ke government institution ke macam-macam company besar ke AIA ke semua multi international company ah, ha, dia dapat nak continue income. so, kita tengok ha, kalau tuan-tuan dan puan-puan siapa ada tanah dekat TOT ha, apa ni, dekat dengan MRT station ha, yang berstatus duty, tak tahu lah kan kalau tuan-tuan dan puan -tuan, kan, boleh share, ha, jangan simpan tu Kan? Kita boleh share pengalaman masing-masing kan? Boleh share Kita kena tengok So